Sementara itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menjelaskan tiada halangan bagi pesakit yang menerima rawatan di Ward Hospital Sungai Bakap untuk keluar mengundi pada 6 Julai depan. Bagaimanapun, ia tertakluk keadaan kesihatan pesakit dan perlu mendapat kelulusan daripada pegawai perubatan. Kalau pesakit, saya kira ia tergantung kepada apa nasihat doktor. Yeah, the medical professional, nasihat doktor dari sudut dia risiko dan sudut kedudukan kesihatan pesakit itu. Jadi saya yakin mereka boleh dengar pandangan doktor, ya. Yeah? Dan kalau dapat mampu diuruskan, pastinya mereka semua mau menunaskan hak untuk mengundi. Yeah. Beliau bercakap kepada media selepas mengadakan lawatan ke Hospital Sungai Bakap.